Apa khabar semua? Selamat bertemu kembali dalam kelas Maya Sains. Jadi, apa yang kita akan belajar pada hari ini? Kita akan teruskan dengan bab 6 iaitu topik 6.3 sokongan pertumbuhan dan kestabilan dalam tumbuhan. Bagaimana tumbuhan mendapatkan sokongan? Tumbuhan mendapatkan sokongan utama daripada batang dan juga akar, di mana batang akan membolehkan tumbuhan kekal tegak bagi memperoleh cahaya matahari. Pada masa yang sama, batang juga membolehkan daun terdedah kepada cahaya matahari yang maksimum supaya dapat melakukan proses fotosintesis. Selain daripada itu, batang juga menyokong berat batang itu sendiri dan juga berat daun, bunga dan buah. Akar pula akan memberikan sokongan kepada tumbuhan dengan mencengkam tanah. Dengan adanya batang dan akar, ini membolehkan tumbuhan menampung beratnya sendiri dan menyediakan kekuatan, khususnya untuk menentang tiupan angin. Sekarang kita akan lihat sistem sokongan tumbuhan darat. Tumbuhan darat dapat dibahagikan kepada dua kategori, iaitu tumbuhan berkayu dan tumbuhan herba, iaitu merujuk kepada tumbuhan tidak berkayu. Contoh tumbuhan berkayu adalah pokok mangga dan pokok angsana, manakala contoh bagi tumbuhan herba adalah pokok pisang dan pokok orkid. Jadi bagaimana tumbuhan berkayu seperti pokok mangga mendapat sokongan? Tumbuhan berkayu mengandungi tisu berkayu yang keras, kuat dan tegar. Kenapa tisu berkayu ini boleh keras, kuat dan tegar? Ini adalah disebabkan oleh kehadiran bahan yang disebut sebagai lignin. Tumbuhan herba pula mendapat sokongan daripada kesegahan sel. Apa itu kesegahan sel? Ini bermaksud sel tumbuhan mendapat sokongan daripada air yang tersimpan dalam sel batang. Jadi sekiranya tumbuhan herba tidak mendapat air yang mencukupi, ianya akan layu dan akhirnya mati. Apa pula sokongan tambahan yang terdapat dalam tumbuhan darat? Jadi kita lihat dulu bagi tumbuhan berkayu di mana terdapatnya akar banir. Jadi pokok-pokok yang mempunyai akar banir akan mempunyai akar yang panjang dan luas di semua sisi pokok. Contoh tumbuhan berkayu yang mempunyai akar banir adalah pokok durian. Lihat pada akarnya dan juga pokok angsana. Selain daripada akar banir, sesetengah pokok khususnya pokok bakau mempunyai akar jangkang. Lihat, ini merupakan contoh pokok-pokok yang mempunyai akar jangkang sebagai sokongan tambahan. Terdapat sesetengah pula tumbuhan berkayu yang mempunyai akar sokong. Jadi lihat gambar yang ditunjukkan, ini merupakan akar yang tumbuh daripada batang ataupun dahan ke dalam tanah. Jadi contoh tumbuhan berkayu yang mempunyai akar sokong adalah pokok banyan, pokok ara dan juga pokok pandan. Apa pula sokongan tambahan bagi tumbuhan herba? Tumbuhan herba mempunyai sulur paut. Jadi lihat pada gambar yang ditunjukkan, sulur paut merupakan struktur halus dan berlingkar yang melilit tumbuhan lain ataupun objek untuk mendapatkan sokongan. Jadi contoh tumbuhan herba yang mempunyai sulur paut adalah pokok timun dan juga pokok peria. Selain itu, setengah tumbuhan herba mempunyai akar cengkam di mana akarnya akan mencengkam pada tumbuhan atau struktur lain untuk mendapatkan sokongan. Contoh tumbuhan yang mempunyai akar cengkam adalah
pokok duit-duit dan juga pokok orkid. Sekarang kita akan lihat pula sistem sokongan tumbuhan akuatik. Jadi sokongan utama bagi tumbuhan akuatik datangnya daripada daya apungan air. Di samping itu, ianya juga dibantu oleh struktur yang dikenali sebagai tisu parenkima. Tisu parenkima, apa yang dimaksudkan dengan tisu parenkima? Parenkima datang dari perkataan air, iaitu udara. Maka ianya merujuk kepada sel yang berdinding nipis dan membentuk ruang-ruang udara, air, dalam daun dan juga batang tumbuhan. Jadi inilah bagaimana rupa bentuk tisu parenkima yang mempunyai ruang-ruang udara. Jadi ini merupakan tisu yang terdapat dalam tumbuhan seperti teratai dan juga keladi bunting. Dan keladi bunting ada sokongan tambahan iaitu mempunyai batang yang membengkak dan juga yang berongga. Tahukah anda bahawa kita boleh menentukan usia tumbuhan berkayu? Maksudnya kita boleh tahu berapa umur tumbuhan tersebut. Jadi kaedah yang pertama adalah dengan menentukan gelang pertumbuhan yang ada dalam batang tumbuhan. Bagaimana? Yang pertama, pokok akan ditebang dan dipotong merentasi batang. Kemudian, kita akan kirakan gelang yang ada pada batang pokok di mana setiap satu gelang bersamaan dengan satu tahun. Jadi, lihat gambar yang ditunjukkan. Ini merupakan contoh pokok yang mempunyai usia 8 tahun kerana terdapat 8 gelang. Terdapat kaedah kedua untuk kita menentukan usia tumbuhan berkayu, iaitu pokok akan digerudi dengan menggunakan gerudi khas. Ini merupakan gerudi khas. Jadi kalau kita bandingkan dengan kaedah pertama tadi, kaedah ini adalah lebih baik kerana kaedah ini tidak memerlukan kita menebang pokok tersebut. Sebaliknya, pokok akan digerudi sehingga 75% mata gerudi ataupun separuh ukur lilit pokok. Dan mata gerudi akan dikeluarkan bersama-sama dengan kayu yang mempunyai gelang pertumbuhan. Dan kita akan kira gelang pertumbuhan di mana sekali lagi satu gelang bersamaan dengan satu tahun. Akhir sekali ialah kita akan menghubungkaitkan sistem sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Apa yang dimaksudkan dengan tumbuhan yang stabil? Tumbuhan yang stabil adalah tumbuhan yang tidak mudah tumbang dan dipengaruhi oleh dua faktor iaitu pusat graviti dan juga keluasan tapak. Semakin rendah pusat graviti, semakin stabil tumbuhan tersebut. Dan semakin besar luas tapak, semakin stabil tumbuhan itu.